بسم الله الرحمن الرحيم مسلمين مسلمات يوم رحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون Astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim wa atubu ilaih amma ba'd Alhamdulillah selamat kita bertemu kembali dalam siri kuliah sirah yang berkaitan dengan hijrah nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Al Madinah Al Munawwarah Walhamdulillah Pertemuan yang lalu antara lain bila kita himbau kembali antara sebab-sebab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan para sahabat berhijrah meninggalkan Makkah menuju ke Madinah adalah demi menjaga agama Islam yang dianuti demi menjaga keimanan yang tersemat di hati. Di samping ianya merupakan suatu perintah Allah Subhanahu wa taala yang bertujuan untuk mengembangkan Islam itu lebih luas lagi. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda ini jauh selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah maknanya ketika dalam suasana Nabi bersama dengan para sahabat di Al Madinah Al Munawarah sabda baginda kanal mu'minuna yafirru ahaduhum bi dinihi ila Allah taala wa ila rasulih sallallahu alaihi wasallam makhafata an yuftana alayh maksudnya lebih kurang kaum muslimin pada masa yang dahulu ataupun kaum orang-orang yang beriman pada waktu dahulu mereka pergi ataupun mereka ini melarikan diri. Maksudnya berhijrah daripada Makkah menuju ke Madinah. Dengan membawa bersama agama mereka bagi menuju Allah dan Rasulnya kerana khawatir terfitnah. Maknanya khawatir mereka ini terus diazab, diseksa, menghadapi pelbagai tentangan dan sebagainya yang dikhawatiri mungkin akan tergadainya iman dan takwa mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun hal ini telah pun sama-sama kita makluminya bahawa ia adalah merupakan salah satu di antara pelbagai sebab hijrah berlaku izinkan saya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita menyambung kembali iaitu apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya keluar daripada rumah baginda yang dikepung oleh anak-anak muda orang-orang Quraisy yang bertujuan untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi menuju ke rumah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Bila tiba di muka pintu rumah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kita maklumi bahawa pada waktu itu adalah waktu malam. Sebab anak muda, anak-anak muda yang kepung rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pada waktu malam dan Nabi meminta daripada Sayyidina Ali untuk berada di rumah baginda sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam. Ini membuatkan orang-orang ataupun pemuda yang kepung rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mereka nampak bayang-bayang Nabi kerana adanya lampu bercahaya daripada dalam. Cuma mereka dalam keadaan samar-samar yang mana mereka menyangka itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masih berada di rumah padahal itu adalah merupakan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an Nabi mengetuk pintu rumah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an lalu dibuka oleh salah seorang anak Abu Bakar dan ia tidak menyangka yang mengetuk pintu itu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bila mereka perhatikan sebab macam dah kita sebutkan nabi mengenakan pakaian yang bukan biasa nabi pakai. Ini sebagai satu samaran agar orang tidak suspek bahawa itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila daun pintu rumah Abu Bakar ini dibuka oleh anaknya, maka ia melihat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kain serban baginda, baginda menyingkapnya dan anaknya kemudian memanggil ayahnya. Innahu Rasulullah. Sesungguhnya yang datang itu adalah Rasulullah. Maka bila mana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an pergi ke muka pintu maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan kepada Abu Bakar As-Siddiq dengan kata-kata yang cukup ringkas sebab hal tersebut tidak boleh dilengah-lengahkan. Apa kata Rasulullah? Al-ana ya Abu Bakar. Sekarang inilah waktunya wahai Abu Bakar. Maksudnya waktu yang dinanti-nantikan oleh Abu Bakar untuk berhijrah. Bakar kelak Allah akan memilih bagimu seorang teman untuk berhijrah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Sekarang ini masanya wahai Abu Bakar." Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Maha suci Allah. Dalam banyak-banyak sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta keluarga baginda sendiri pun. Mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini semua adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala? memilih Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an untuk menemani baginda. Antara hikmah di baliknya adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Orangnya cukup teliti dalam segala tindak tanduknya. Cukup teliti dengan perancangan-perancangan yang dibuat. Ini termasuklah dalam soal hijrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Rupa-rupanya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an telah mengatur perancangan dengan cukup teliti. Yang mana perancangan yang diatur oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ini melibatkan sama keluarganya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an menugaskan anaknya yang bernama Abdullah untuk mendapatkan informasi daripada orang-orang Makkah Abdullah seorang anak muda yang ditugaskan oleh ayahnya Abu Bakar untuk berada di lingkungan Makkah. Maknanya esoknya selepas hijrahnya Nabi dengan Abu Bakar pada sebelah malam malam tadi, Abdullah akan berada di kota Mekah di sekeliling Masjidil Haram memastikan dan mendapat informasi apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah dengan ayahnya Abu Bakar diketahui oleh orang-orang Quraisy ataupun tidak Kalau orang Quraisy ketahuan sekalipun ya pastinya lah akhirnya akan diketahui juga apa pula perancangan dan langkah-langkah orang-orang Quraisy terhadap Nabi dan Abu Bakar? Jadi boleh diibaratkan Abdullah ini ditugaskan sebagai spy sebagai mata-mata untuk memastikan ataupun mendapatkan informasi tentang apa yang berligar di Makkah yang terkait dengan hijrahnya nabi dan ayahnya sendiri. Informasi ini yang didapatinya ini akan disalurkan akan dikongsikan kepada kakaknya iaitu seorang lagi anak Abu Bakar yang ditugaskan oleh Abu Bakar adalah Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar ketika itu jamaah yang dirahmati Allah kakak kepada Aisyah ini sedang hamil sedang mengandung ditugaskan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an untuk membawa bekalan makanan daripada rumahnya menuju ke gua Saur yang mana gua saur ini insya Allah akan kita perkatakan selepas ni, gua saur ini adalah lokasi ataupun tempat di mana Nabi dan Abu Bakar bersembunyi untuk beberapa hari. Sebahagian riwayat menyebutkan tiga hari. Bukan sekadar hanya membawa makanan, bahkan turut menyampaikan informasi yang diperkongsikan ataupun yang disampaikan oleh Abdullah kepadanya agar informasi itu diketahui oleh Nabi dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Asma binti Abi Bakar yang macam kita sebutkan tadi ketika itu beliau sedang mengandung. Gaya beliau membawa makanan dari rumahnya menuju ke Gua Saur juga dipastikan agar tidak diketahui ataupun timbul syak wasangka bagi orang-orang Mekah sebab Nabi dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an aspek orang-orang Makkah akan terperasan bahawa Nabi telah keluar daripada rumah baginda keesokan harinya dan pastinya mereka akan mencari Nabi memburu Nabi jadi oleh yang demikian Nabi SAW bersama dengan Abu Bakar di mana perancangan ini dibuat oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an agar Aisyah membawa makanan dan menyampaikan informasi itu dengan caranya beliau membawa makanan diikat ataupun dibungkuskan dalam bungkusan yang diletakkan dalam apa dalam selendang beliau dan selendang itu diikat pada sebatang kayu yang kemudiannya dipikul oleh Asma, maaf, dipikul oleh Asma. Beliau bawa. Kemudian bila dah sampai ke Gua Saur, beliau menyampaikan ataupun memberikan makanan tersebut dan menyampaikan berita-berita yang beliau terima daripada adiknya daripada Abdullah kepada Nabi dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dan bila jalan pulang agar tidak menimbulkan syak wasangka di sisi penduduk Makkah apa yang dibuat oleh Asma ini? Beliau makanan dah diberikan. So kalau beliau balik kata setengah oranglah sambil jalan berlenggang kangkung kata orang tu maka ini akan menimbulkan syak bagi orang ramai jadi asma apa yang beliau buat beliau masukkan batu-batu ke dalam selendang yang sama selendang yang tadinya besar dibelah dua dikoyak bagi dua satu menjadi bungkusan untuk terus dibawa oleh ayahnya dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan satu lagi separuh lagi dimasukkan batu dan diikat juga pada kayu yang sama yang mana akhirnya beliau bawa pulang ataupun pulang ke rumahnya dan dengan yang demikian orang akan melihat yang asma ni pergi bawa barang balik rumah pun nampaknya bawa barang so mereka tak akan syak so itu Tugas yang ditugaskan oleh Abu Bakar kepada Abdullah dan kepada Asma. Seorang lagi yang terlibat dalam perancangan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an berkaitan dengan hijrah ini adalah Abdullah bin Uraiqah Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Abdullah bin Uraiqid ini ditugaskan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an sebagai petunjuk jalan ke keluar daripada Makkah. Manakah jalan yang agak sunyi daripada laluan orang ramai? Abu Bakar mengupahnya untuk mendapatkan dua ekor unta yang akhirnya menjadi kenderaan yang akan membawa Nabi dan Abu Bakar As-Siddiq. Ini bermakna daripada rumah Nabi ke rumah Abu Bakar, Nabi berjalan kaki. Dari rumah Abu Bakar, Nabi dan Abu Bakar menuju ke Gua Saur juga berjalan kaki. Jadi, Abdullah bin Uraiqid ini dipilih oleh Abu Bakar kerana keistimewaannya ia tahu selok belok laluan keluar daripada Makkah maknanya dia cukup tahulah kalau sekarang ni kita tak tahu jalan kita pakai Google Map saja tapi masa dahulu mana ada kan maka Abu Bakar mengupah Abdullah bin Uraiqah ya kita maklumi Abdullah bin Uraiqah diriwayatkan pada ketika itu masih lagi merupakan seorang musyrik yang menyembah tuhan Lata, Uzza dan sebagainya. Namun dalam hal ini tidak menghalang Abu Bakar menggunakan ataupun mengupah ataupun mendapatkan bantuan daripada orang yang bukan muslim. Untuk menjayakan sesuatu yang akhirnya memberi faedah dan manfaat kepada Islam. So kita lihat di sini eh kalaulah dalam hal-hal yang seperti ini maknanya orang Islam tidak boleh memanfaatkan ataupun mendapat kerjasama daripada orang yang bukan Islam nampaknya sejarah sendiri telah menunjukkan hal itu sebaliknya. Abu Bakar mendapatkan bantuan daripada Abdullah bin Uraiqid yang belum masuk Islam pada ketika itu untuk membantu bagi jalan keluar. Keduanya, macam dah kita sebutkan dalam siaran yang lalu, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulunya pun pernah bekerja waktu zaman anak mudanya iaitu zaman Nabi SAW remaja Nabi pernah mengambil upah untuk apa menjadi pengembala kambing yang mana Nabi pun tahu di mana tempat-tempat gua-gua ataupun tempat persembunyian yang boleh dimanfaatkan. Maka itulah Nabi dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an sampai di gua Saur. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Gua Saur ini mungkin bagi para jamaah yang pernah sampai ke sana lokasinya adalah ke sebelah selatan macam kita sebutkan dalam siaran yang lalu sedangkan Nabi SAW dan Abu Bakar nak menuju ke utara Madinah Gua Saur ini walaupun namanya Gua Ghar ia taklah besar mana ia cukup-cukup untuk dua orang dan nak memasuki gua itu mesti terpaksa merangkak tapi dalam gua itu kalau boleh kita ibaratkan gua tu umpamanya lah maaf lah ini khususnya bagi kaum ibu eh iaitu kuali yang selalu kita gunakan untuk masak untuk goreng dan sebagainya kan kuali tu bila kita terbalikkan so maknanya bahagian tengahnya itu kata orang tu menggelembung ataupun tinggi jadi bila nak masuk gua tu Nabi dan Abu Bakar terpaksa merangkak itu yang sebahagian riwayat ada menyebutkan apa adanya sarang laba-laba dan sebagainya. Insya-Allah kita akan komen tentang sarang laba-laba ini. Jadi Nabi bersembunyi di situ bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi bermakna perancangan nak menuju ke Gua Saur Nabi dengan Abu Bakar dah merancangnya, dah mengetahui. Maka itu Asma pun tahu gua ataupun perjalanan nak menuju ke gua Saur itu sendiri. Maknanya lokasi ini telah dimaklumi bersama oleh Nabi Abu Bakar dan keluarganya. Maka itulah kita dapati bahawa bila Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di gua Saur ini Sebahagian riwayat menyebutkan lebih kurang tiga hari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di sana. Kemudian keadaan di Mekah ini berdasarkan kepada informasi yang diterima orang-orang Mekah pembesar-pembesar Quraisy telah mewar-warkan telah viralkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad dan Abu Bakar telah pun meninggalkan rumah masing-masing dan dalam perjalanan menuju ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Lalu dikeluarkan satu pengumuman bahawa Nabi dan Abu Bakar mesti dihalang. Mesti dit sekat. Agar jangan sampai ke Madinah sebab Madinah dah kira teritori yang lain, kawasan yang lain yang bukan lagi dikuasai oleh orang-orang musyrikin Quraisy. Jadi mereka ini tujuannya adalah supaya dapat tangkap Nabi. Tak kiralah dalam keadaan maaf cakap ditangkap Nabi ini dalam keadaan nabi ini masih hidup ataupun hidup ataupun mati. Itulah antara lain yang kalau kita kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Anfal ayat 30. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا Dan ingatlah, wahai Muhammad, kata Allah, ketika orang-orang kafir musyrik Makkah ini, mereka menjalankan tipu daya terhadapmu caranya lius bituk untuk menahanmu, memenjarakanmu, iaitu menghalangmu keluar daripada Makkah. Au yaqtuluk ataupun membunuhmu, au ataupun mengusirmu keluar daripada Makkah tapi bukan menuju ke Madinah. Maknanya buang negeri lah. Wayam Mereka buat perancangan yang jahat, muslihat mereka. Wayam kurullah. Sedangkan Allah juga ada perancangannya. Wallahu khairul makirin dan Allah itu adalah Tuhan sebaik-baik yang buat perancangan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, perancangan Allah, Allah kehendaki. Apa juga perancangan yang dibuat oleh orang-orang musyrikin Quraisy, pembesar-pembesarnya memberikan tawaran, siapa yang mendapati Muhammad dalam keadaan hidup ataupun mati, maka orang itu akan mendapat ganjaran yang cukup besar. So, hal ini dilaporkan uh, disampaikan kepada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam oleh Asma binti Abu Bakar dan Nabi pun mengetahui, memaklumi perkembangan tersebut. Maka itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersembunyi lebih kurang 3 hari. Terdapat sebahagian riwayat yang mana menyatakan bahawa orang-orang Quraisy mereka cuba menjejak Nabi malah sampai ke pintu gua. Ini yang menimbulkan kekhawatiran oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar khawatir sebab ia mendapati bahawa gua ni pintunya cuma satu tu je dan gua tu macam kita sebutkan saiznya tu muat muat cukup cukup untuk dua orang. Ini bermakna kalaulah didapati Nabi dan Abu Bakar berada dalam gua, maaf cakaplah, garanti habis. So, sebagian riwayat menyebutkan yang adanya laba-laba membuat sarang laba-laba ataupun spider ni buat sarang sebagai menunjukkan tempat itu dah lama tak dilalui, tak dikunjungi ataupun tiada orang itu yang menimbulkan Ataupun yang menyebabkan orang-orang musyrikin Quraisy, walaupun dah sampai ke muka gua tu, ke pintu gua tu, mereka tidak terfikir adanya Nabi dan Abu Bakar di dalam gua sahur itu. Sebahagian riwayat menolak, sebahagian ulama menolak riwayat tersebut. Namun kalau kita lihat komentar para ulama menyatakan bahawa ianya uh, dapat diterima walaupun ianya tidaklah merupakan riwayat-riwayat yang kukuh yang sahih tapi dia bukan berteraskan kepada soal-soal akidah tidak menyentuh soal-soal akidah dia hanya sejarah maka ianya boleh diterima asalkan jangan dijadikan kepercayaan jangan dijadikan semacam satu akidah umpamanya eh, kita tak boleh bunuh spider Sebabnya kenapa? Spider ini kerana dialah dia berjasa kepada Nabi SAW. Ditambah pula, ada riwayat tambahan, cicak pula bunyikan suara. Sehingga orang-orang musyrikin Quraisy yang nak meninggalkan pintu gua tu berpatah balik. Pasal cicak itulah. sebab itu, bagus kita bunuh cicak. Ini semua riwayat-riwayat, khabar-khabar kepercayaan-kepercayaan yang tak seharusnya di muat turun ataupun disertakan dalam dalam uh, kisah ataupun peristiwa hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adanya burung merpati dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dalam kekhawatiran Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an Abu Bakar sampai pernah menyuarakan kepada Nabi. Ya Rasulullah. Sekiranya mereka tundukkan kepala mereka ke arah gua ini sebab dah nampak eh kaki orang-orang musyrikin Quraisy dah sampai ke depan pintu gua tu. Tu Abu Bakar mengatakan kalau mereka tundukkan kepala mereka niscaya mereka akan melihat kita. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menenangkan memberikan ketenangan kepada Abu Bakar kegusaran dan kekhawatiran Abu Bakar Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Abu Bakar yang bermaksud Wahai Abu Bakar, tidak yakinkah engkau di mana ada dua orang dan yang ketiganya adalah Allah? Itulah yang Nabi kemudian mengatakan, La tahzan, jangan bersedih, Inna Allah ma'ana, sesungguhnya Allah bersama dengan kita daripada kata-kata nabi dan peristiwa ini turunlah firman Allah Subhanahu wa taala kemudiannya ayat 40 surah at-taubah Allah menggambarkan keadaan nabi dan Abu Bakar berhijrah yang sewaktu dalam gua sa'ur ini firman Allah إِلَّا tansuru kalau kamu tidak mahu menolong Muhammad, menolong agama Muhammad, faqad nasarahu Allah. Maka sesungguhnya Allah telah menolongnya, membantunya. Iz akhrajahu allazina kafaru ketika ataupun di waktu orang-orang kafir ini menjadi penyebab Muhammad ini dikeluarkan daripada Makkah. Saniyasnain ketika mereka berdua izhuma fil ghar mereka berdua iaitu nabi dan Abu Bakar berada di dalam gua idhi yaqulu li sahibih ketika seorang itu iaitu nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada sahabatnya la tahzan jangan kamu bersedih innallaha ma'ana sesungguhnya Allah bersama dengan kita jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mereka iaitu orang-orang musyrikin Quraisy tak dapat menjejaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan orang-orang yang dah sampai ke muka gua Saur ini, mereka balik pulang laporkan kepada pembesar-pembesar Quraisy yang mereka tak mendapati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah ada seorang lagi yang ditugaskan oleh Abu Bakar As-Siddiq dalam perancangan hijrah ini iaitu Amir bin Fuhairah Amir bin Fuhairah ini adalah pengembala kambing pembantu kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ia ditugaskan oleh Abu Bakar untuk membawa kambing-kambing yang digembalanya ini melalui jalan yang dilalui oleh Nabi dan Abu Bakar. Bermakna, kita sedia maklum, surface ataupun muka bumi daerah Makkah, luar daripada Makkah dah padang pasir. Setiap jejak ataupun langkah akan ada kesannya, ada asarnya. Maka Jalan yang dilalui, yang dipilih oleh Nabi dan Abu Bakar seperti mana yang dibawa oleh Amir bin uh, oleh Abdullah bin Uraiqid ini adalah laluan yang jarang dilalui oleh orang ramai. Jadi kalau ada kesan-kesan tapak bermakna ini ada orang yang telah lalu sebentar tadi ataupun mungkin semalam dan ini akan menjurus kepada sangkaan mereka tak lain dan tidak bukan mesti Muhammad dan Abu Bakar. Maka itu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Amir bin Fuhairah ini ditugaskan untuk membawa kambing-kambing ini untuk melalui jalan yang telah dilalui oleh Nabi dan Abu Bakar agar kesan-kesan daripada tapak peninggalan ataupun yang dilalui oleh Nabi dan Abu Bakar ini terhapus dengan tapak-tapak yang dilalui oleh kambing-kambing ini. So kita lihat eh bijak sungguh, teliti sungguh apa yang dirancang oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini semua kembali kepada wa idyam kurubikal kafaru, iaitu orang-orang kafir ini membuat perancangan tapi Allah Subhanahu wa ta'ala akhirnya menyebutkan wallahu khairul makirin. Dan Allah sebaik-baik yang membuat perancangan. Insya Allah kita akan sambung dalam uh, siri yang akan datang, di mana kita akan lihat di Nabi saw sebelum keluar daripada Makkah ada seseorang orang yang dapat me, apa mengesan Nabi dan Abu Bakar dan hampir-hampir ia dapat Menahan Nabi dan Abu Bakar ataupun sekurang-kurangnya mencederakan Nabi untuk menggagalkan rancangan Nabi sallallahu Alaihi Wasallam keluar daripada Makkah dalam Hijrah tersebut. Insyaallah ini akan kita sambung dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berhenti di sini dulu, Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah. Terima kasih di atas kesudian bersama-sama. Menghayati sirah nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada sirah inilah kita dapati bahawa begitu besar pengorbanan yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memastikan Islam itu dikembangkan Islam itu disampaikan Islam itu menjadi rahmat bagi sekalian alam yang mana akhirnya sampai Islam itu dianuti dan dihayati oleh kita kita semua insyaallah kita sambung dalam pertemuan akan datang dengan izin Allah. Terima kasih sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.